Assalamualaikum dan selamat malam. Kembali di video Comrade Studios yang merupakan sebuah playlist main-main yang khas dibuka oleh Buana Comrade untuk kami membicarakan tentang isu-isu masyarakat, tentang gerak kerja aktivisme, tentang kehidupan aktivis di lapangan. Dan malam ni aku akan bercakap lah untuk berkongsi tentang pengalaman aku, tentang apa yang aku lalui hari ini. Sebenarnya hari ini aku baru saja bantu Rahmat di Omadal. Aku sekarang berada di Omadal, Pulau Omadal, merupakan sebuah kepulauan bersebelahan dengan Pulau Bumbum, iaitu di Semporna. Jadi hari ini aku tadi bantu Rahmat untuk pasang tingkap di e-school, kerana tingkap sebelum ni, kalau tengok macam di belakang ni, dia tingkap dia besar, dia menggunakan tingkap kayu. Jadi tadi aku dengan Rahmat sudah pasang 2 tingkap di e-school, dan ada 3 lagi tingkap untuk dipasang. Tapi esok agak malang sebab aku perlu balik awal, sebab aku ada barang yang perlu aku ambil di Semporna, iaitu barang aku daripada KK. Buku-buku lah untuk dihias, untuk disimpan di studio, di sekolah alternatif, di rumah kolektif di Semporna sana. Jadi hari ini aku banyak bercakap, berinteraksi dengan kanak-kanak, dengan pelajar sekolah lah di e-school, yang merupakan yang mana e-school sama di Lot Omadal merupakan sebuah sekolah yang dibuka khas untuk komuniti bajau laut, untuk komuniti terpinggir lah, masyarakat marginal di Sabah, di mana mereka ini kebanyakannya majoriti tidak mempunyai dokumen, dan mereka tidak dapat pergi ke sekolah, mereka tidak dapat hak. Jadi inilah ruang kemanusiaan yang dibuka oleh e-school. Dan Rahmat Jeffrey Musa merupakan antara aktivis yang berada di lapangan, berinteraksi dengan komuniti, berinteraksi dengan pelajar-pelajar komuniti bajau laut di sini dan beri pendidikan kepada mereka. Jadi hari ini aku ada beberapa hal yang aku tertarik untuk aku kongsikan dengan semua, iaitu tentang pembangunan, tentang kemajuan. Jadi kita lihat hari ini kemajuan dan pembangunan berlangsung dengan sangat laju, pantas, dan banyak kalau kita lihat orang-orang yang kaya, orang-orang menteri-menteri, jika mereka ingin membangun sesuatu komuniti, sesuatu masyarakat itu, mereka akan datang dengan membawa suatu peralatan dan bingkai kemajuan itu kepada masyarakat tersebut. Dan benda ni sebenarnya bagi aku satu benda yang salah, suatu benda yang akan memberi dampak negatif kepada komuniti dan masyarakat tersebut. Sebab ini akan mewujudkan suatu situasi anti budaya, suatu situasi pembunuhan budaya suatu masyarakat itu. Sebab masyarakat, misalnya masyarakat bajau laut, kita datang sini untuk apa sebenarnya? Adakah kita ingin mendidik mereka dengan kemajuan, dengan pendidikan yang kita dapat daripada modul-modul KPM, ataupun dapat daripada apa yang kita anggap sebagai kemajuan, apa yang kita anggap sebagai pendidikan? Adakah itu yang kita ingin bawakan kepada mereka, ataupun kita ingin merangsang pemikiran mereka untuk mereka dapat hidup dengan dinamik, mereka dapat berkembang dengan kehidupan mereka? Jadi itu antara hal yang perlu kita fikirkan. Adakah itu yang ingin kita lakukan? Dan pada aku sendiri, apabila bicarakan tentang pembangunan dan pendidikan komuniti, aku lebih tertumpu untuk memberikan suatu pendidikan yang akan memberdaya, pemberdayaan budaya itu sendiri. Kita tidak menghilangkan identiti mereka, kita tidak menghilangkan kehidupan mereka, tetapi kita menambah baik benda tersebut. Kita tidak melakukan suatu perubahan total sehingga kan mereka tidak lagi misalnya bajau laut tinggal di darat, bajau laut tidak lagi duduk di lepa, tapi bajau laut akan membawa kereta dan demikian, dan mereka tidak lagi menangkap ikan, mengarang, menangkap kahangan dan itu semua. Bagi aku itu merupakan satu bentuk yang tidak baik, dan pemberdayaan itu adalah merupakan satu pendidikan yang kita perlukan untuk komuniti.
Kerana seringkali kita datang untuk bantu orang miskin, kita akan menganggap mereka adalah orang yang bodoh dan kita adalah orang yang pandai. Kita ada solusinya. Saja itu adalah satu pandangan yang salah saja, satu pandangan yang silap untuk kita turun ke komuniti dan kita melakukan demikian kepada mereka. Kerana mereka ini mempunyai kelebihan masing-masing, mereka mempunyai kebijaksanaan mereka masing-masing, mereka mempunyai kelebihan yang kita tidak ada. Misalnya kalau aku di Bangau, di Kampung Air, anak-anak dekat sana mempunyai pengetahuan sendiri. Mereka mempunyai kebijaksanaan sendiri, kemahiran yang sendiri. Jadi kita sebenarnya sebagai guru, sebagai orang yang ingin bantu mereka, kita kena bersama-sama untuk mengubah kehidupan mereka untuk jadi lebih baik. Dan itu sebenarnya yang seringkali tidak terlihat. Kalau ada pengkaji-pengkaji datang, mereka merasakan mereka lah orang yang paling bijak untuk menyelesaikan masalah kemiskinan. Bagi aku itu merupakan satu benda yang mengarut lah sebenarnya untuk kita buat demikian. So akhirnya yang dapat membantu diri mereka ni adalah komuniti itu sendiri, dan kita adalah kelompok yang akan bersama dengan mereka untuk membantu. Kita akan bantu untuk bercakap, kita akan bantu untuk merangsang mereka, kita akan bantu untuk dari segi pemikiran, dari segi pembangunan itu kita membantu dari segi itu. Bukanlah kita yang mengubah mereka. Komuniti masyarakat yang marginal ini bukanlah suatu kelompok, suatu objek, tetapi mereka adalah subjek yang bersama macam kita membantu dan bekerja bersama mereka sekali. Dan itulah yang berlaku hari ini sebenarnya. Tadi pun aku adalah masa aku buka laptop dan budak-budak tu datang, dia nampak aku main laptop dan dia cuba main sensor laptop aku dan dia tanya macam mana nak keluar, bunyi boleh keluar ke? Masa tu aku buka e-book di laptop dan dia tanya boleh keluar tak daripada surat ni tadi, surat. Dia cakap surat, e-book tu surat. Aku cakap tak dapat. Lepas tu dia cakap dapat. Macam mana dapat? Lepas tu dia tunjuk ada tanda X kat sana tadi. Dia tekan butang tu dan tertutup. Terus aku suruh dia buka sampailah dia buka YouTube. Aku suruh dia connect wifi, aku suruh dia connect tu, dia boleh buat benda tu semua. Dan aku ada GoPro, aku ada phone, aku ada kamera phone aku sedikit mempunyai features yang lain lah berbanding dengan phone-phone yang lain. Jadi mereka suka tengok benda tu semua. Tetapi kalau aku yang mengatakan bahawa kita tidak boleh untuk menyuguhkan mereka supaya mereka perlu menggunakan teknologi ini, tidak. Tetapi tadi aku terfikir, aku mula rasa macam mau tak mahu mereka perlu juga belajar sedikit benda ni. Mereka perlu tahu sedikit benda ni dan ambil manfaatnya saja. Ya, macam handphone, laptop, benda ni kadang-kadang melalaikan. Benda ni kadang-kadang bawa kita kepada budaya hedonism. Tetapi mahu tidak mahu, teknologi inilah yang akan membantu mereka untuk hidup ke depan lagi. Jadi pada aku, benda ni tidak baik kalau diamalkan dengan cara yang tidak baik. Tapi kita tidak boleh nafikan bahawa mereka juga perlukan manfaat daripada teknologi itu, handphone, laptop dan GoPro yang lain-lain ni semua, untuk mereka membantu, untuk mereka memastikan hidup mereka itu sentiasa dinamik, sentiasa berubah, sentiasa anjal dan dekat dengan perubahan yang baik untuk komuniti mereka lah, untuk pemberdayaan mereka sendiri. Jadi itulah yang aku lihat yang berlaku dan yang aku rasakan di sini hari ini tadi. Dan aku berinteraksi dengan mereka. Dan yang paling best, Bonar Comrade ada TikTok. Bonar Comrade ada TikToknya sendiri. Yang sekarang ada 274 followers kalau tak silap, untuk TikTok Bonar Comrade. Dan subscribers untuk YouTube ini, Bonar Comrade ada dalam 407 lebih macam tu. Dan ada seorang pembantu guru di school ni, namanya Bill Quinn. Dia ada TikTok dan dia ada 11,000 lebih subscriber, followers. Dan dia ada 60,000 lebih likes untuk TikTok dia. Dan aku sebenarnya rasa macam yelah, kita nampak diorang ni macam terbelakang apa semua kan, kita anggap begitu. Tetapi dia dapat mengatasi, aku tak tahu berapa kali ganda dia dapat mengatasi jumlah followers Bonar Comrade di TikTok.
Jadi itulah sebenarnya mereka ni mempunyai suatu kelebihan sebenarnya. Mereka mempunyai kelebihan apabila mereka dihadapkan dengan dunia entertainment. Mereka ada kelebihan apabila mereka dihadapkan dengan dunia teknologi. Mereka ada kelebihan apabila dihadapkan dengan soalan-soalan yang merangsang pemikiran. Mereka ni ada, cuma mereka tidak ada jambatan untuk ke sana. Jadi itulah tugas kalau kami sebagai aktivis di Borneo Comrade, teman-teman kami juga di e-school, Jeffrey dan Rahmat. Tugas kita adalah untuk menyediakan jambatan itu untuk mereka, memastikan bahawa apa yang mereka lakukan itu, kemahiran mereka itu dapat dilakukan dengan jalan yang baik. Jadi itulah yang sebenarnya kita perlu lihat dalam memastikan pembangunan dan kemajuan dalam komuniti ini. Banyaklah mereka menganggap sebelum ni aku pun sendiri pernah rasa macam okey, diorang ni tak boleh lah, tak perlulah masuk kemajuan pembangunan di bandar-bandar tu akan memusnahkan kehidupan mereka. Tetapi sebenarnya kemajuan teknologi itu semua ada baik dan buruknya. Cuma apa tugas kita adalah untuk memastikan mereka mendapat manfaat yang baik itu. Jadi di situlah tugas kita untuk memimpin, membimbing dan bersama nasihat sambil kita belajar juga daripada mereka, supaya akhirnya nanti akan memberi manfaat kepada mereka, beri manfaat kepada kita, beri manfaat kepada seluruh umat manusia dan mengangkat lagi nilai kemanusiaan dengan lebih baik. Okey, jadi itulah yang aku nak kongsikan tentang pembangunan, tentang bagaimana yang pengalaman aku di Umadal ni, bagaimana aku pergi laut, aku pergi mandi, aku dengan GoPro aku mandi, macam mana aku tengok budak-budak ni naik sampan turun sekolah, ada yang pergi ke rumah depan, dia lompat je, dia terus berenang balik ke rumah. Itu benda yang unik yang ada di Umadal ini. Jadi itulah yang aku akan kongsikan, yang aku telah kongsikan dengan kalian semua, penonton. Dan jangan lupa untuk like, subscribe dan tekan butang loceng di YouTube Borneo Comrade untuk mendapat update video-video terkini tentang kami. InsyaAllah kami akan sentiasa update video-video tentang community activism, hidup aktivis yang kami lakukan di Borneo Comrade untuk kalian semua lihat, untuk kalian semua pelajari, untuk kalian semua kritik, untuk kalian semua tahulah. Sebab Borneo Comrade gerakan yang berdiri di atas semangat kolektif masyarakat, semangat perpaduan rakyat Malaysia.